berapa lama harapan tu memang belum lagi. Doktor memang belum lagi. Doktor pun tak boleh nak pastikan sebab sakit dia tu pun macam doktor pun tak tahu nak cakap tu disebabkan apa, sakit apa. Memang maksudnya doktor pun tak boleh nak cakap. Sebab ialah daripada kaki kan, buah pinggang pun dah ni, lepas tu sampai ke tangan. Sekarang kita dapat maklum pun semalam pukul 6 petang pun tangan belah kiri pun dah ada.